Budak ni. Budak main, budak main, budak main pakai kaki. Tengok sikit pakai kaki dia. Aku siapa? Tu hari ni kan. Ame. Ame. Ame gemuk. Ha, tadi dia main pakai kaki bhai. Ni yang stream tu kan? Tak, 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 tak tahu. Ame gemuk ke? Ya. Dia pakai kaki pun tadi main. Dia cakap lah. Cakap. Dia kata aku strong kan? Haa. Headshot. Thank you, bud. Dekat bus stop. Eh, bus. Baik, bus. Dekat Y, Y. Tangga Y. Y bawah, Y bawah. Bukan kau, bukan kau. Bukan kau. Belah, belah, belah. Dia tak pergi. Dalam ada eh. Y, Y. Mary jatuh, Mary, Mary. Hei. Dik, bawah kau. Eh, bawah lah. Kau nak turun lah, Dik. Dik bawah tu. Didi satu dekat tu. Yang kali tak nampak jangan tembak dulu. Ah, plan belakang. Cepat. P90 takkan kalah. Boleh, kau set. Aku ada kamera, aku duduk situ. Kamera. Enggak gerak. Ada kami. Jom. Jangan gerak. Ujung. B ujung. Ah, betul lah tu. Keluar sikit. Baik. Oh, apa tadi? Kalau kau tak keluar tadi, dia nampak kau, kau tak nampak tu. Baik aku pinjam binati lu tadi tu. Baik. Kau nak minta? Tak. Aku curi je. Aku letak climber jap. Ada apa? Masuk lah. Jom. Ada yang pilih tak? Aku siap, siap, siap. Jangan. Dia reset dia, Okay, okay, okay. Mission accomplished. Proceed to Bravo. Guna kaki. Nice. Macam betul dia. Cacat dia. Bising mana? Ada apa? Ayo, top dia free eh. Top kita dia, top kita. Bisa. Kenapa? Bawah, Mary bawah. Dekat tangga, Ada dekat situ. Masuk, Tik. Go, bodoh, Tik. Dekat Mary tangga ni, bodoh aku ni. Betul-betul kat tangga. Dua. Dua. Mission accomplished. Kau nganjing tu. Jangan, Zik. Jangan dulu. Duduk luar. Jangan. Aku set. Oh. Klo. Begian ya? Tak tahu. Ada bawah, bos. Ni. Set, Dia set. Sari, aku luar ni. Cuma kat sini eh. Stay. Bomb has been planted. Kimak miss. Last spawn eh. Mission accomplished. Alah, bomba patah balik. Satu rahsia top. Anat kau shotgun. Aku bodoh. Dah. Jatuh. Aku tiba-tiba. Ada. Ada. Tolong. Alah. Bodi aku satu kan. Dekat tol. Dapat. Tol dua. 2A. Aku dah pergi kat luar ni. Okay, satu ikut tol. Mini store satu. Duduk dia lagi tu dia. Duduk. Tiblah. Ah ni, dekat post. Kemo. Eh, jaga Mary dah. Eh. Ada kemo. Spawn. Dah. Mary dah jaga. Tak. Ah. Tiga pun. Rekod lah mah. Baik. Hello YouTube. Hello YouTube. Dah. Baik. Fire in the hole.
Beri lagi. Sebi lah. Ambil kiri tu, ambil kiri tu. Sebi, Sebi. Okay, go, set. Sebi, bodoh-bodoh. Haji kau, kau kat ini tu. Sebi, Sebi. Tadi dia try. Hei, aku tak boleh save. Tak ada. Dan saya tak pecah kelima je. Alah pun nak climb pistol. Entry, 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 entry. Entry. Klemo. Ada body gila situ. Aduh. Aku je biasa eh. Lansi bos. Dia budak tak ada semangat tu. Ada. Okay, Tok Mary, Tok Mary. Pergi depan tu. Kagum-kagum. Jaga top. Merian lagi, Merian lagi. Top Mary, Top Mary. Now. Last spot. Kau agak-agak je. Last spot, last spot. Hai. Ah, dia boleh, dia boleh bomb. Agak. Taker sial. No, no, no. Nyawa separuh. Kita pergi Mary eh. Mary, Mary, Mary. Jump block! Tak, dia pergi Mary tu, betul. Kod. Kau gagak dia. Dia dah mikir dah. Alah, aku pun nak ikut dia sampai habis. Tadi record aku tampak.